Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel Ada orang kata, padan muka Papa Gomo Ada juga yang kata, habislah Papa Gomo Ada juga yang kata, macam manalah nasib dengan Papa Gomo ini Hari ini kita dikejutkan dengan keputusan daripada AGC Dan juga daripada mahkamah Apabila AGC menolak representasi Wan Azri untuk menggugur tuduhan hasud. Timbalan pendakwa raya berkata, perbicaraan akan diteruskan pada 11, 12, 29 dan 30 Julai ini. Dengan pengurusan kes selanjutnya adalah pada 4 Julai ini. Representasi dikemukakan bekas Exco pemuda AMNO Wan Muhammad Azri Wan Deris untuk menggugurkan pertuduhan menyebut kata-kata menghasut mengaitkan kerajaan pro-Israel dan Barat tahun lepas ditolak Jabatan Peguam Negara. Perkara itu dimaklumkan timbalan pendakwa raya Depa Nair Tevarhan kepada Hakim Mahkamah Session Siti Amina Ghazali dalam prosiding sebutan bagi mengetahui status representasi dikemukakan Wan Azri atau Papa Gomo pada 41 pada 5 April lalu. Berhubung representasi dikemukakan tertuduh pada 5 April lepas, arahan yang diterima daripada AGC pada pagi ini adalah meneruskan kes representasi tertuduh ditolak kata DEPA. Sementara itu, timbalan bendakoraya Kal Miza Saleh berkata pihaknya menyerahkan beberapa dokumen berkaitan perbicaraan kepada pihak pembelaan dan memohon tarik pengurusan kes dalam masa sebulan bagi menyerahkan baki dokumen. Peguam Logan Eskandar Abdullah yang mewakili Wan Azri atau Papa Gomo mengesahkan perkara itu. Sehubungan itu, Siti Aminah berkata, Kes akan diteruskan dengan perbicaraan pada tarikh ditetapkan sebelum ini, iaitu pada 11, 12, 29 dan 30 Julai serta menetapkan tarikh pengurusan kes selanjutnya ialah pada 7 Julai ini. Pada 8 Januari lalu Wan Azri mengaku tidak bersalah atas pertuduhan menyebut kata-kata menghasut mengaitkan kerajaan pro-Israel dan Barat di Facebook. Dia mendakwa, dia didakwa menghasut di Facebook Halid Hamidi, Halid Hamidi Matkul dan kata-kata itu dilihat individu di seunit kondominium di Jalan Tongshin Bukit Bintang pada satu tengah hari jam 8 November 2023. Pendakwaan bawah Seksyen 4 dalam kurungan 1 kurungan B Akta Hasutan 1948 dan boleh dihukum mengikut Seksyen 4 dalam kurungan 1 Akta Sama yang boleh membuat denda sehingga rm ringgit atau penjara maksimum 3 tahun atau kedua-duanya jika sabit kesalahan. Saudara-saudara sekalian dengan keputusan diumumkan oleh AGC ini maka Betullah kata netizen di awal tadi, ada yang memberikan komen, habislah. Uh, Papa Gomu, apalah nasib Papa Gomu ni? Adakah beliau mampu mempertahankan diri beliau? Ataukah beliau berpotensi pula tiba-tiba kalah dihukum uh, dihukum denda dan juga penjara maksimum? Kita tengoklah nanti. Sekian untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Tekan butang subscribe. Bye-bye. Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Hari ini, sah! Rosmah Mansur terima arahan daripada mahkamah yang paling mengerikan. Baru-baru ini, Rosmah Mansur telah disaman sebanyak AS ataupun American Dollar 346 juta. Kalau didarab dengan wang ringgit Malaysia, ianya menghampiri 1 bilion. Wow! Ini bukan satu nilai yang biasa-biasa Ini nilai yang luar biasa Hari ini akhirnya Mahkamah mengarahkan Rosmah Mansur Memfailkan pembelaan saman ES 346 juta ringgit Daripada 1MDB Rosmah Mansur ditetapkan Untuk memfailkan penyataan pembelaannya Pada 4 Julai terhadap saman sivil berjumlah American Syarikat Dollar 346 juta daripada 1MDB dan 10 pihak yang lain Tuntutan itu berhubung dakwaan menerima barang kemas dan juga barangan mewah lain yang dibeli dengan dana yang digelapkan daripada syarikat pelaburan negara itu Peguamnya Muhammad Bahruddin Muhammad Arif berkata ini antara arahan Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur semasa pengurusan kes tindakan sivil itu pagi tadi. Peguam itu berkata, isteri bekas Perdana Menteri Najib Razak yang dipenjarakan sebelum ini telah hadir bagi melawan saman itu. Berikutan pengurusan kes hari ini, Mahkamah Sivil menetapkan penyataan tuntutan saman yang akan difailkan oleh 1MDB pada 4 Jun, pembelaan oleh Rosmah difailkan pada 4 Julai dan jawapan oleh 1MDB kepada pihak pembelaan pula akan difailkan pada 2 Ogos. Pengurusan kes Kes okay, seterusnya melalui Zoom adalah pada 14 Jun kata peguam itu kepada Malaysia kini. 1 MTP dan 10 pihak terbabit atau tersebut memfailkan raid saman di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur pada 9 Mei lalu dengan menamakan Roswa Mansur sebagai defenden pertama dan Sham Nam Naredas Daswani sebagai defenden kedua. Menurut salinan Reed Saman itu, Planatif mendakwa Rosmah menerima ribuan barang kemas, jam tangan dan beg tangan yang ditulis atau dibeli oleh Syaban Nam dengan menggunakan wang yang didakwa diselewengkan daripada 1MDB dan planatif yang lain. Selain itu, 1MDB, selain 1MDB, empat lagi planatif adalah subsidiari syarikat itu yaitu 1MDB Energy Holdings Limited, 1MDB Energy Limited, 1MDB Energy Langat Limited dan Global Diversified Investment Company Limited. Planetif yang lain adalah bekas subsidiari 1MDB SRC International Sindan Berhad dan lima syarikat yang dalam proses pembubaran yaitu Affinity Equity International Partners Limited, Alson Change Holding Limited, Break Rock Commodities Global Limited, Blackstone Asia Real Estate Partners Limited dan Brightstone Jewelry Limited. Pelatih mendakwa premis tuntutan mereka adalah tuntutan proprietary berikuiti dan atau penerimaan harta amanah atau hasilnya yang dapat dikesan yang tidak berpatutan atau diketahui penerimaan yang diketahui dengan atau bantuan tidak jujur dalam pecah amanah atau pelanggaran kewajipan fidusiari bantuan tidak jujur dan atau pengayaan tak patut mereka mendakwa wang dipindahkan menggunakan pelbagai entiti luar pesisir termasuk lima planetif yang terlibat. Sebelum diberikan kepada 48 vendor yang berpengkalan di tidak kurang daripada 14 bidang kuasa untuk membeli pembelian barangan mewah. Sebanyak 320 bayaran sedemikian berjumlah. AS Dollar 346 juta 10489 juta AS dollar telah dibuat dakwa mereka. Selain menuntut arahan agar Rosmah membayar lebih AS 346 juta kepada mereka, Planatif turut memohon mahkamah antaranya agar mengarahkan defendant untuk membayar ganti rugi atau pampasan berekuiti yang ditetapkan mahkamah ganti rugi keterlaluan dan atau ganti rugi teladan serta relief lain yang dirasakan sesuai oleh mahkamah. Sekian untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda untuk isu kali ini. Mampukah Rosmah Mansur membayar AS dollar 346 juta ini kalau beliau kalah dalam kes ini? Ini jumlah yang sangat besar dan dari mana mau dapat duit sebanyak itu? Sekian dulu, kita jumpa lagi. Jangan lupa tinggalkan komen anda.